Selamat pagi kepada anak-anak Tuhan yang datang untuk melihat dan juga mendengar firman Tuhan pada hari ini. Sebelum itu, mari kita berdoa. Allah Bapa yang kami mengasihi, terima kasih kerana pemberkatan yang indah di dalam kehidupan tiap-tiap kami yang datang mendengar firman-Mu. Terima kasih kerana hari ini ialah hari yang baik untuk tiap-tiap kami. Dan juga terima kasih Bapa bahawa Engkau telah menyelamatkan kami. Engkau telah mengindahkan kehidupan tiap-tiap kami dan keluarga kami masing-masing. Dan kami tahu Bapa, di dalam nama Yesus, di dalam musim ini, Engkau sentiasa akan mendorong kami dan menuntun kami di dalam perjalanan iman kami dengan kuasa Roh Kudus-Mu. Di dalam nama Yesus, urapilah firman-Mu, urapilah hamba-Mu, dan urapilah mereka yang mendengar firman-Mu. Kerana iman dibangkitkan kerana mendengar firman Allah. Di dalam nama Yesus, kami berdoa. Amen. Saudara yang kukasihi, terima kasih kerana dapat datang ke kebaktian Emmanuel pada pagi hari ini. Dan hari ini pastor ada satu pengumuman. Sebenarnya gereja-gereja kita di Emmanuel telah mendaftar di dalam NCF untuk memulakan kebaktian di bangunan kita. Dengan itu, pastor akan memberitahu lebih lanjut tentang apa yang akan berlaku pada 2 minggu ini, ya. Dengan itu, marilah kita bersabar, marilah kita berdoa tiap-tiap kami di sini untuk melihat bahawa kita akan mulakan kebaktian fisik kita lagi, ya. Hari ini, pastor akan meneruskan firman Tuhan dengan satu expository khotbah di mana kita sudah melihat di dalam 2 Raja-Raja pasal 6, pasal 7. Hari ini kita akan memfokuskan kepada 2 Raja-Raja pasal 8 tentang wanita Sunam ini. Untuk tiap-tiap kami yang mendengar dan melihat FB Live ini, saya bercadang kalau boleh pergi ke YouTube kita untuk mendengar khotbah minggu-minggu lalu yang mengenai tentang 2 raja-raja ini. Kerana sangat penting bagi kita untuk menerima kebenaran-kebenaran di dalam firman Allah. Amen. Sebelum kita mahu mendengar message pada hari ini, mesej pada hari ini ialah Allah tidak akan melupaimu. Allah tidak akan melupaimu. Dan kita akan fokuskan kepada wanita Sunam ini. Tetapi kalau kita nak memfokuskan wanita Sunam ini, kita mesti memahami tentang wanita Sunam ini, latar belakangnya. Kalau kita tahu bahawa, kalau kita tengok latar belakang, wanita Sunam ini dia dari kampung Sunam, ya. Kampung Sunam sebenarnya adalah di utara Israel. Dan kedua, kampung Sunam ini sebenarnya di dalam daerah orang Bani Isika. Yang kita tahu bahawa Bani Isika sebenarnya adalah Bani yang tahu tentang musim ini dan musim hadapan. Itu sangat penting. Kerana kita tahu bahawa orang-orang Isika sebenarnya orang-orang yang mengenal Tuhan. Dan orang-orang yang mahu tahu tentang keadaan masa depan mereka. Okey, mari kita fokus kepada latar belakang wanita Sunam ini di dalam 2 Raja-Raja pasal 4 ayat 13. Saya akan membaca, hari ini kita akan membaca beberapa petikan firman Allah. 2 Raja-Raja pasal 4 bermula daripada ayat 1. Salah seorang dari isteri-isteri para nabi mengadukan halnya kepada Elisa.
minta maaf ya, pada 2 fasa 4 ayat 8. Minta maaf ya. 2 fasa 4 ayat 2 Raja-Raja fasa 4 ayat 8 ya. Minta maaf. Pada suatu hari, Elisha pergi ke Sunam. Di situlah daerah di Isikaya, kampung Sunam ini. Di sana tinggal seorang perempuan yang kaya. Ia mengundang dia makan. Dan seberapa kali ia dalam perjalanan, yang kita tahu Elisha biasanya akan melayani di Israel Utara. Sehingga lah ia ke sana untuk makan. Maksudnya tiap-tiap kali dalam perjalanan Elisha ke Sunam, dia akan diundang untuk makan bersama dengan wanita kaya ini. Dan ayat 9. Berkatalah perempuan itu kepada suaminya, sesungguhnya aku sudah tahu bahawa orang yang selalu datang kepada kita ini adalah abdi Allah yang kudus. Baiklah kita membuat sebuah kamar atas yang kecil yang berdinding batu. Dan baiklah kita menaruh di sana baginya sebuah tempat tidur, sebuah meja, sebuah kursi dan sebuah kadil. Maka apabila ia datang kepada kita, ia boleh masuk ke sana. Pada suatu hari, datanglah ia ke sana. Lalu masuklah ia ke kamar atas itu dan tidur di situ. Di sini kita tahu bahawa pelayanan hospitality wanita ini sangat cukup luar biasa. Dan di sini Elisha tetap tinggal di sana apabila dalam perjalanan pelayanannya. Dan ayat 12. Kemudian berkatalah ia kepada Gehazi, bujangnya, panggillah perempuan Sunam itu. Lalu dipanggilnyalah perempuan itu dan dia berdiri di depan Gehazi. Elisha telah berkata kepada Gehazi, cubalah, katakanlah kepadanya, sesungguhnya engkau telah sangat bersusah-susah seperti ini untuk kami. Apakah yang dapat ku berbuat bagimu? Di sini Elisha mau memberkati dan memperkenankan wanita ini, Sunam ini, dan berkata, apakah yang dapat ku perbuat bagimu? Adakah yang dapat ku bicarakan tentang engkau kepada raja atas kepala tentera? Jawab perempuan itu, aku ini tinggal di tengah-tengah kaumku. Maksudnya dia tidak mahu apa-apa, ya. Itu adalah sikap dan juga hasrat wanita itu yang tidak mahu apa-apa. Ayat 14. Kemudian berkatalah Elisha, apakah yang dapat ku perbuat bagimu? Jawab Gehazi, ia tidak mempunyai anak dan suaminya sudah tua. Maksudnya di sini kita tahu bahawa terdapat satu mujizat berlaku, di mana wanita yang tua itu diberi satu anak. Itu adalah mujizat Tuhan. Dan dalam pengalaman pastor juga, saya amat bersyukur dalam 3 minggu lalu, seorang Facebook di mana pelayanan pastor ialah untuk berdoa untuk seorang yang tidak boleh mengandung, ya. Dan dia berkata kepada pastor, terima kasih pastor kerana berdoa. Dan dia tunjukkan anaknya yang 3 tahun. Sekarang anaknya sudah 3 tahun. Dan dia masih bersyukur. Itu sebabnya kita mesti percaya bahawa mujizat sedang berlaku. Masih berlaku di dalam kehidupan kita sebagai orang-orang Kristian. Orang-orang yang mengasihi dan mentaati Tuhan Yesus. Teruskannya, sekarang kita fokus kepada 2 Raja-Raja pasal 8-nya. Kita akan membaca daripada ayat 1. Elisha telah berbicara kepada perempuan yang anaknya dihidupnya kembali. Kita tahu keadaan ini sudah berubah, ya. Katanya, berkemaslah dan pergilah bersama-sama dengan keluargamu. Maksudnya, Elisha sangat mengasihi wanita tua ini dan anaknya.
Dan dia menyuruh mereka, pergi dan tinggallah di mana saja engkau dapat menetap sebagai pendatang. Sebab Tuhan telah mendatangkan kelaparan yang pasti menimpa negeri ini 7 tahun lamanya. Maksudnya memberi amaran bahawa ada kebuluran dalam masa 7 tahun ini. Dan dia sangat mengasihi wanita tua ini dan menyuruh keluarga ini pergi. Ayat 2. Lalu berkemaslah perempuan itu dan dilakukannya lah seperti perkataan abdi Allah itu. Ia pergi bersama-sama dengan keluarganya. Lalu tinggal menetap sebagai pendatang di negeri orang Filistin 7 tahun lamanya. Dan setelah lewat ke-7 tahun itu, pulanglah perempuan itu dari negeri orang Filistin. Kemudian, ia pergi mengadukan perihal rumahnya dan ladangnya kepada raja. Kerana apa? Bila dia balik, dia tahu ada orang yang tinggal di kawasan rumahnya dan tanahnya diambil oleh orang lain. Ayat 4, raja sedang berbicara kepada Gehazi, bujang abdi Allah itu. Katanya, cobalah ceritalah kepadaku tentang segala perbuatan besar yang dilakukan Elisa. Sedang ia menceritakan kepada raja tentang Elisa menghidupkan anak yang sudah mati itu. Tampaklah tiba-tiba sama juga dalam masa divine appointment itu. Tampaklah perempuan yang anaknya dihidupkan itu datang mengadukan perihal rumahnya dan ladangnya kepada raja. Lalu berkatalah Gehazi, ya tuanku, raja, inilah perempuan itu dan inilah anaknya yang dihidupkan Elisa. Lalu raja bertanya-tanya dan perempuan itu menceritakan semuanya kepadanya. Kemudian raja menugaskan seorang pegawai istana menyertai perempuan itu dengan pesan, pulanglah. Segala miliknya dan segala hasil ladang itu sejak ia meninggalkan negeri itu sampai sekarang. Saudara yang kukasihi, kita tahu bahawa Elisa melayani di kerajaan utara Israel pada ketika orang-orang Israel jauh dari Allah. Apakah tentang wanita ini, wanita Sunam ini, yang menyebabkan dia menerima perhatian dan perlindungan yang begitu besar dari Tuhan semasa mereka hidup dalam zaman perang dan zaman kebuluran seperti itu? Kenapa dia diberi perhatian? Kenapa dia diberi perlindungan? Wanita Sunam ini bukan seseorang yang istimewa sebenarnya. Bahkan dalam 2 petikan yang kita bacakan, namanya tidak dicatat. Namun, dia menerima persediaan ilahi yang sangat luar biasa dan besar. Dan pemeliharaan ilahi dari Allah. Dan Allah sepertinya tidak melupakan wanita itu semasa perang dan kelaparan. Apa yang ada dengan kehidupannya yang menyebabkan Tuhan campur tangan sedemikian besar sepanjang hidupnya dan keluarganya? Jika Allah mampu dan peduli dan tidak melupakan wanita Sunam tanpa nama ini di saat seperti itu, maka pasti jemaat Allah juga bisa memperdayakan, pedulikan dan tidak melupakan kita di musim ketidakpastian ini. Hari ini pastor akan memberi 7 prinsip-prinsip ataupun 7 kebenaran-kebenaran yang kami dapat melihat di 2 Raja-Raja pasal 8 yang kita baca tadi daripada ayat 1 sampai 6, yang ingin pastor tekankan tentang wanita Sunam ini. Sesuatu yang perlu kita teladani
sehingga Allah tidak akan melupakan kami. Seperti wanita Sunam selama zaman perang dan kelaparan. Kalau boleh tuliskannya, kebenaran ini, prinsip-prinsip hidup ini. Kerana dalam keadaan sekarang ini yang tidak pasti, saya rasa kita memerlukan prinsip-prinsip keilahian, prinsip-prinsip Alkitabiah untuk menjadikan kehidupan kita keberhasilan. Nombor 1, prinsip yang pertama. Sila tuliskannya ya. Pelayanan, dengan sini saudara yang kukasihi, pelayanan dan pengorbanan anda dari Allah ataupun kepada Allah dapat menginisiatifkan amaran bencana sebelum ia akan menyambar anda. Sekali lagi, pelayanan dan pengorbanan anda dari Allah atau kepada Allah dapat menginisiatifkan amaran bencana sebelum ia akan menyambar anda. Kita tahu dalam ayat 1 dan 2 bahawa Elijah berbicara dan memberi amaran kepada keluarga Sunam ini supaya mereka tinggalkan tempat mereka. Dan mereka telah diberitahu untuk menetap di satu negara musuh mereka, iaitu Filistin. Kerana di sini Tuhan akan mendatangkan kelaparan yang pasti menimpa negara Israel 7 tahun lamanya. Lalulah kita tahu bahawa perempuan ini berkemas dan pergi. Dan dia mendengar semua perkataan Elisha. Dia dan keluarganya keluar dan tinggal menetap di negeri orang Filistin. Ramai orang diperingatkan dalam Alkitab sebenarnya juga untuk melarikan diri sebelum bencana terjadi di hidup mereka. Kerana pemeliharaan Tuhan. Di antara mereka adalah kita tahu Yosef dan Maria, orang tua Yesus, dan juga di sini jemaat Allah. Tuhan tahu bagaimana menyelamatkan atau melindungi mereka yang setia dan yang saleh dari kejahatan dan berjana hidup. Ada masanya Allah mengizinkan kita untuk melewati penderitaan kita. Tetapi ada kalanya dia memperingatkan kita untuk menghindari bencana atau kelaparan kita, saudara yang kukasihi, seperti wanita Sunam ini. Kerana keprihatian Tuhan, kerana kasih karunia Tuhan, keramahan Tuhan, dan kepedulian Tuhan ke atas wanita itu terhadap abdi Allah. Kalau kita tengok dalam dua Raja-Raja pasal 4, saya rasa Tuhan memberkati wanita itu dan memelihara wanita itu kerana keramahan dan kepedulian wanita itu yang kita sudah baca di pasal 4. Ini adalah hasil dari buah jerih payahnya yang masih terus dituai. Memang, apa yang anda tabur, anda akan tuai. Saudara yang kukasihi. Seperti wanita Sunam ini. Beberapa kalangan kita memiliki karunia sebenarnya nubuat kenabian masa depan ataupun foretelling. Dan bukan hanya karunia nubuatan dorongan saja ataupun foretelling. Saya rasa ada di kalangan kita pada hari ini dapat melihat hal-hal di masa depan atau ada kemampuan untuk melihat apa yang di depan. Mereka ada hikmat dan dapat melihat 5 tahun ke depan seperti Elisha. Mereka adalah sebenarnya forward thinkers, di mana mereka memiliki
kemampuan untuk berfikir jauh ke depan. Dapat melihat potensi rotok dan konsekuensi dan juga manfaat dan berkat dari tindakan gereja tubuh Yesus, di mana mereka memiliki kemampuan untuk berfikir ke depan. Mengapa mereka perlu taat kepada Allah dan mengenal pasti di mana kesalahan mereka. Seperti Elisha, jemaat Allah sebenarnya memerlukan lebih ramai hamba Tuhan seperti Elisha yang memberi dorongan, yang memberi satu profetik tentang masa hadapan, apa yang akan berlaku. Sebenarnya, kalau kita melihat dalam Mazmur pasal 57 ayat 1, sebenarnya ayat 1 dan 2 ini adalah satu miktam dari Raja Daud ketika ia lari dari Saul ke dalam gua. Tengok ayatnya ya. Kasihanilah aku, ya Allah. Kasihanilah aku, sebab kepadamulah jiwaku berlindung. Dalam naungan sayapmu, aku akan berlindung. Di sini, dalam keadaan yang sulit, Tuhan sentiasa akan melindungi kita sampai berlalu penghancuran itu. Adakala Tuhan memberi amaran kita supaya kita akan keluar daripada penghancuran kita, kebinasaan kita. Dan Tuhan tidak mahu kita melaluinya, mengharunginya. Tuhan akan menampakkan melalui pemeliharaannya. Sebenarnya apa maksudnya pemeliharaan itu? Pemeliharaan maksudnya perlindungan Tuhan ke atas alam kuasa spiritual dan persiapan tepat waktu untuk kemungkinan masa depan. Itu adalah pemeliharaan, saudara yang kukasihi. Tuhan akan menjaga masa hadapan kita. Dan saya tahu daripada kisah wanita Sunam ini, Tuhan memelihara dia. Dan Tuhan memberi amaran kepadanya pada masa ini. Haleluya, saudara yang kukasihi. Pengorbanan dan pelayananmu kepada Allah seperti wanita Sunam ini akan mendatangkan berkat di masa hadapan. Jemaatlah, anda akan mengetahui bahawa pada hari ini, masa yang sulit ini, apa yang tampaknya dikorbankan dan yang anda lakukan akan terbukti sebagai satu investasi ataupun pelaburan terbesar dan lumrah untuk masa hadapan ini. Seperti wanita Sunam ini mula-mula melayani Elisha. So, kebenaran ini sangat penting untuk pastor memberi dorongan kepada mereka yang melayani Tuhan. Pelayanan dan pengorbanan anda dari dan kepada Allah dapat menginisiatiflah amaran bencana sebelum ia akan menyambar anda. Amen. Terimanya, saudara yang kukasihi. Kedua, Allah dapat selindungi anda di antara musuh anda sehingga bencana berlaku. Allah dapat selindungi anda. Kita rasa wanita itu di negeri musuh, ya, Filistin. Tetapi Allah memelihara dia selama 7 tahun. Supaya dia dapat meraih balik harta miliknya selama 7 tahun. Mari kita tengok ayat yang ketiga untuk seketika. Dan setelah lewat ke-7 tahun itu, pulanglah perempuan itu dari negeri orang Filistin. Kemudian ia pergi mengadukan perihal rumahnya dan landanya kepada raja. Atas instruksi Nabi Elisha, wanita Sunam itu telah meninggalkan rumahnya dan pergi untuk tinggal di wilayah Filistin untuk menghindari kelaparan dan kebuluran selama 7 tahun.
Dan ini adalah cara Tuhan untuk melindunginya di tanah musuh Filistin. Tuhan tidak akan melupakan kita. Saudara yang kukasihi, ketika kita berada di tanah musuh kita, Tuhan akan memberi perkenaan, bahkan dari persaingan dan musuh anda pada keadaan sekarang. Seperti wanita Sunam itu juga di musim ketidakpastian dan kelaparan. Saya suka tentang kisah Ayub. Satu kisah yang benar-benar melihat bahawa Tuhan melindungi dia dalam masa kesulitan dan kesusahannya. Dan Tuhan melindungi dia daripada musuh-musuhnya. Itu adalah satu contoh yang baik. Di sini, kalau kita tengok kehidupan Ayub, ia terus taat dan mempercayai penyediaan dan pemeliharaan Tuhan. Meskipun dalam musim kelaparan dan penderitaannya, ya saudara. Di sini, Ayub pernah hidup dalam keadaan yang kaya dan damai. Dan Tuhan berkata begini, kalau kita tengok Ayub pasal 1 ayat 8-nya, tidak ada yang seperti dia di bumi. Itu kata Tuhan. Seperti wanita Sunam ini, seorang yang sempurna dan lurus, yang takut akan Allah dan meninggalkan kejahatan. Alkitab memberitahu kita bahawa Satan ingin menguji, si iblis ingin menguji iman Ayub dan meminta Tuhan untuk membiarkannya membawa tragedi dalam kehidupannya, bencana ke dalam kehidupan Ayub. Iblis mencela dalam ayat 11 pasal 1 Ayub. Sentuh semua yang dimilikinya dan dia akan mengutukmu ke wajahmu. Ia memberi cabaran kepada Tuhan. Kau tengoklah, kalau kau bagi kesusahan, kau tengok apa yang akan berlaku kepada Ayub dari segi ketaatannya kepadamu. Tuhan memberikan setan izin untuk membawa kesusahan dalam kehidupan Ayub. Dalam hal satu hari, Ayub menerima kabar bahawa lembu, keledai dan untanya dicuri. Ramai pekerjanya terbunuh. Domba dan gembalanya dibakar dalam api yang dahsyat. Dan 10 anaknya tewas mati dalam satu badai dalam satu hari. Ayub bisa boleh menjadi tawas, saudara, terhadap pencuri dan juga terhadap Allah. Kerana membiarkan api dan badai merosak keluarga dan harta bendanya. Sebaliknya, kalau kita melihat Ayub pasal 1 ayat 20 dan 21. Maka berdirilah Ayub, lalu mengoyakkan jubahnya dan mencukur kepalanya. Kemudian sujudlah ia dan menyembah. Katanya, dengan telanjang aku keluar dari kandungan ibuku, dengan telanjang juga aku akan kembali ke dalamnya. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil. Terpujilah nama Tuhan. Wow. Dan ditambah penderitaan yang besar. Ayub diganggu dengan luka dan nanah yang menutupi tubuhnya, saudara. Penyakit kulit. Bahkan isterinya berkata, kutuk Tuhan dah mati. Ayub menangis dengan mengatakan kepada isterinya, kamu berbicara seperti salah satu wanita yang bodoh berbicara. Haruslah kita menerima yang baik dari Tuhan dan tidaklah kita akan menerima kesulitan. Dalam semua itu, Ayub tidak berbuat dosa dengan bibirnya. Kalau kita tengok pasal 2 ayat 10. Ayub dan beberapa temannya ada diskusi yang panjang juga tentang mengapa hal-hal buruk terjadi. Dan pada akhirnya Allah sendiri berbicara kepada Ayub dan memberinya pandangan sekilas tentang kearifan dan karakternya yang luar biasa. Di sini Ayub menyadari bahawa hidupnya adalah bahagian yang sangat kecil dari sesuatu yang lebih besar
yang pernah ia bayangkan. Dan Ayub berhenti mempertahankan atau menyangkal ketaatan, kasih dan kasih karunia Tuhan dalam kehidupannya pada masa kesusahannya. Sama juga dengan wanita Sunam itu. Dia tidak mempertanyakan tentang ketaatan Tuhan, kasih Tuhan, kasih karunia Tuhan. Maupun pada masa itu kita tahu bahwa harta berdenya tidak ada. Seperti kisah Ayub, diakhiri dengan pemulihan, kesihatan, kekayaannya dan kelahiran 10 anak lagi. Faktanya begini, saudara. Tuhan memberi Ayub 2 kali lebih banyak daripada apa yang dimilikinya sebelumnya. Jadinya, akhirnya Tuhan memberkati Ayub lebih dari permula hidupnya. Kisah Ayub dan kisah wanita Sunam ini membawa penghiburan bagi mereka yang menderita di tengah-tengah musuh mereka. Kerana itu menunjukkan kesetiaan Allah dan kemampuannya untuk memuliakan dirinya melalui masa-masa ujian dan masa-masa penderitaan di tengah-tengah musuh kita. Kita dicabar seperti Ayub, seperti wanita Sunam ini. Tetapi Ayub sangat memberi satu kebenaran kepada kita yang sekarang ini mengharungi keadaan sekarang ini. Meskipun dia membunuhku, tetapi aku akan tetap percaya dan taat kepadanya. Ayub pasal 13 ayat 15. Sememangnya saudara yang kukasihi, Allah dapat melindungi anda dan saya di antara musuh kita sehingga bencana berlalu. Amen. Amen. Kalau kita melihat dalam Mazmur pasal yang ke-41 ayat 1 dan 3. Di sini adalah Mazmur Raja Daud yang mengatakan berbahagialah orang yang memperhatikan orang lemah. Tuhan akan meliputkan dia pada waktu celaka. Tuhan akan melindungi dia dan memelihara nyawanya sehingga ia disebut berbahagia di bumi. Terima saja saudara. Engkau tak akan membiarkan dia dipermainkan musuhnya. Tuhan membantu dia di ranjangnya waktu sakit, di tempat tidurnya seperti Ayub, kau pulihkannya sama sekali dari sakitnya. Apa yang dimasukkan pastor apabila musim pandemik virus corona ini, kita harus terus percaya Tuhan. Seperti wanita Sunam ini, harus taat kepada Tuhan Yesus Kristus. Amen. Kebenaran yang ketiga yang kita melihat daripada firman Allah ini. Hati yang memberi kepada Allah selalunya raih penggembalian di masa depan. Sekali lagi, hati yang memberi kepada Allah selalu raih penggembalian di masa hadapan. Kalau kita tengok kisah yang kita sudah baca di 2 Raja-Raja pasal 4, kita dapat melihat dalam 2 Raja-Raja pasal 4 ini, wanita ini adalah seorang pemberi. Selalu raih penggembalian yang luar biasa di masa hadapan. Dan sentiasa mengalami pemulihan setiap kali bencana melanda hidupnya. Di sini kita mesti faham bahawa sebenarnya Nabi Elijah adalah satu yang dikenali sebagai type, tanda Roh Kudus. Yang di mana wanita Sunam ini
menjemput Elijah dan memberi pentumpangan yang sangat luar biasa dalam kehidupan Elijah. That's why we have to host the Holy Spirit. Jika kita menyambut dan menerima tamu Roh Kudus dan mengundangnya untuk menjadi permanen di rumah kami, saya tahu saudara, kami akan menerima pemberkatan Tuhan dalam kehidupan kami. Di sini wanita Sunam ini, kalau kita melihat di dalam fasa 4, mempersepsikan gerakan Allah melalui Elisha. Mungkin kerana dia ialah dari Bani Issachar, kita tidak tahu ya. Dan membuat persiapan untuk menerima dan mempertahankannya. Dia tidak akan membiarkan kesempatan ini berlalu begitu saja. Wanita Sunam ini menerimanya dengan cepat dan senang. Saya suka apa yang dikatakan oleh pendeta Leonard Ravenhill. Dia berkata begini, kita harus merampas peluang dalam kehidupan kita. Ketika anda merampas peluang hidup, anda akan memanfaatkan setiap saatnya. Itu yang dia cakap. Mungkin kesempatan itu tidak akan melewati jalan anda lagi, gereja. Saudara yang kukasihi, Tuhan memberkati wanita Sunam ini dengan lebih dari apa yang dia impikan atau harapkan. Mengapa Tuhan sangat memberkati wanita itu? Jawabnya, ya kerana dia memiliki keinginan untuk melayani abdi Allah, Elisha, tanpa mengharapkan imbalan apapun. Motif utama saudara yang kukasihi, wanita ini adalah untuk melayani dan memberi yang terbaik. Itu sebabnya dia dipelihara. Itu sebabnya dia diberkati. Itu sebabnya dia diperkenankan oleh Tuhan. Ketika Elisha sedang beristirahat di kamarnya, dia memiliki keinginan. Tengok, itu cara Roh Kudus. Bila kita meletakkan Roh Kudus dalam hidup kita, kita membuka hati kita untuk menumpas Roh Kudus dalam kehidupan kita. Di sini Elisha sama. Ia memiliki keinginan untuk memberkati wanita itu. Bahkan ketika ditanya, wanita itu tidak ingin diberi apa-apa pun. Dia seorang pemberi. Dia puas dengan apa yang dia miliki. Tetapi ketika dia memerlukan penyediaan dan pemeliharaan, Tuhan menyelamatkannya. Amen. Tuhan tidak melupakannya. Itulah cara Tuhan. Bila kita tahu memberi yang terbaik kepada Tuhan. Saya nak bagi satu prinsip tentang merayakan penggembalian di masa depan. Sangat penting. Investasi hartamu dalam masa depan. Kerana ini adalah satu masa-masa yang memerlukan hikmat Tuhan. Memerlukan perkenaan Tuhan untuk kita berhasil dalam kehidupan kita. Saya suka ayat petikan ini daripada Matius pasal 6. Seperti apa yang Yesus menasihati tiap-tiap muridnya. Dia berkata begini dalam Matius pasal 6 ayat 19 sampai 21. Janganlah kamu mengumpul harta di bumi. Di bumi nyengat dan karat merosakkannya, dan pencuri membongkar serta mencurinya. Tetapi kumpullah bagimu harta di syurga. Di syurga nyengat dan karat tidak merosakkannya, dan pencuri tidak membongkar serta mencurinya. Kerana di mana hartamu berada,
di situ juga hatimu berada. Jemaat Allah, di sini Yesus mencabar kita dengan satu pilihan. Menumpuk barang-barang di sini yang akhirnya tidak memiliki nilai, atau menggunakan dengan cara kemurahan hati seperti wanita Sunam ini dan menginvestasikannya di kerajaan Allah. Ketika kita bermurah hati dengan hal-hal yang datang melalui hidup kita, kita sebenarnya melabur harta kita dalam kerajaan Allah, dan kita akan diberi kompensasi oleh Allah. Dalam petikan ini, Yesus berjanji bahawa ketika kita menginvestasikan sumber kewangan dan daya kita, tenaga kita di kerajaan Allah, hati pribadi kita juga akan ditarik kepada hala tuju Tuhan dan kerajaannya. Itu sangat penting. Itu sebabnya kenapa orang beritahu pasal bagaimana untuk kita gairah dalam Tuhan. Melayanilah Tuhan. Memberilah kepada Tuhan dan kerajaannya. Jika anda mendapati diri anda berdoa agar Allah akan membangkitkan hasrat dalam hati anda untuk hal-hal kerajaan, cubalah mempraktikkan kemurahan hati selama beberapa bulan ini. Tuhan akan membebaskan anda, saudaraku kasih. Hati memberi kepada Tuhan selalunya merayakan penggembalian, always reap returns di masa depan. Pastor mahu menyatakan kata profetik pemberkatan kepada saudara yang kukasihi yang melihat dan mendengar FB Live ini. Terimanya saudara, Mazmur pasal 37. Mazmur pasal 37. Saya akan membaca beberapa ayat dalam Mazmur pasal 37. Sebenarnya ini adalah satu dorongan kepada tiap-tiap kami yang mengharui masa ini. Di sini Tuhan berkata, Tuhan mengetahui hal-hal orang-orang yang saleh dan milik pusaka mereka akan tetap selama-lamanya. Amen. Mereka tidak akan mendapat malu dalam ayat 19 pada waktu kecelakaan. Tuhan akan menjagamu, Tuhan akan melindungimu, dan mereka akan menjadi kenyang pada hari-hari kelaparan. Ayat 25. Dahulu aku muda, sekarang aku telah menjadi tua. Tetapi tidak pernah kulihat orang benar ditinggalkan Allah, atau anak cucunya meminta-minta roti seperti wanita Sunam ini. Tiap hari ia menaruh belas kasihan dan memberi pinjaman, dan anak cucunya menjadi berkat. Ayat 26. Hati yang memberi kepada Allah, saudara, ini adalah satu prinsip. Selalu raih penggembalian pada masa hadapan. Amen. Nombor 4. Prinsip 4. Tuhan akan mengaturkan pertemuan yang tidak terduga untuk menjadi penunjukan ilahi ataupun dikenali sebagai divine appointment. Bahasa tidak susah untuk mentarifkan apa maksudnya divine appointment. Tetapi yang terjelas sekali ialah penunjukan ilahi, ya. Jemaat Allah, saudara yang kukasihi, dalam Allah selalu ada waktu yang ditentukan, appointed time, untuk hal-hal yang suka. Dan ketika anda mengutamakan dia, percaya dan taat pada waktu penunjukan ilahinya, divine appointment, dan menjaga iman anda, mujizat akan terjadi. Ini yang berlaku kepada wanita Sunam ini. Dia tidak tahu bahawa Gehazi ada bersamanya. Dan di sini dia pun tidak tahu bahawa Gehazi menangani kesnya ketika dia muncul di tempat kejadian. Kita tahu bahawa raja yang kajik tidak bisa berkata-kata. Dan kemudian bertanyalah kepada wanita itu, apakah ia benar? Dan di sini kita tahu bahawa wanita itu mensahkannya. Kalau kita tengok ayat yang ke-6.
Itu sebabnya saudara dalam divine appointment itu sangat penting. Tuhan tahu bila dan bagaimana memulakan mujizat anda. Ketika anda tahu menghiburkan dan memberi kepada Tuhan. Penunjukan ilahi adalah pertemuan yang diatur oleh Roh Kudus. Dengan orang-orang yang memiliki sesuatu yang anda perlukan. Di mana Tuhan akan mengadakan divine appointment supaya orang lain akan menolong anda. Anda hanya perlu bercakap apa yang seharusnya untuk menuai berkat dan perkenaan Allah dalam musim baru ini. New normal ini, saudara yang kukasihi. Roh Kudus akan mengatur pertemuan dengan orang-orang yang anda perlu temui. Amen. Saudara yang kukasihi, saya nak mendorong dan menasihatikan semua di sini. Manusia boleh melupai anda. People can forget you. Tetapi Tuhan tidak melupai anda. God will not forget you. Wanita Sunam telah menolak tawaran Elisha untuk perkenaan dari Raja fasa 4, kita tahu ayat 13. Dia menyatakan bahawa dia puas berada di antara bangsanya sendiri. Dan berterima kasih kepada Tuhan atas kehormatan yang diberi oleh Elisha. Tetapi 7 tahun selepas itu, sekarang Tuhan akan memperkenankan dia di hadapan raja. Terutama pada saat dia paling membutuhkan bantuan. Jemaah Allah, dengarlah di sini. Selalu baiknya untuk mengharapkan sesuatu dari Tuhan ketika anda memberi. Tetapi ada kalanya anda memberi kepada Tuhan dengan hati kesyukuran, dengan tidak berharap apa-apa. Tapi Tuhan tidak pernah dan tidak akan melupakanmu. Dia akan memulihkan anda pada saat yang tepat. Tuhan akan mengatur pertemuan yang tidak terduga untuk menjadi penunjuk ilahi. Amen. Saya akan mengakhiri dengan kebenaran ini. Ketika Tuhan mengkehendaki pemulihan, dia selalu memulakan restitution ataupun restitusi yang penuh. Lagi sekali saya cakap, ketika Tuhan mengkehendaki pemulihan dan pemeliharaan, dia selalu restoration, pemulihan. Dia selalu memulakan restitusi atau restitution yang penuh. Ada berlainannya. Bagi pastor menjelaskannya, ya. Di sini Raja Jehoram sangat tercenggang sehingga dia segera memerintahkan rumah dan tanah wanita itu dikembalikan padanya. Bersama dengan apapun yang tumbuh di dalam tanah 7 tahun semasa keluarga ini tidak ada. Raja masa itu ya Raja Jehoram, ya. So Raja menjawab seolah-olah dia menyadari bahawa dia sedang menahan seseorang yang telah diberkati oleh Tuhan. Artinya adalah bahawa Raja melakukan jauh lebih banyak daripada yang pernah wanita itu minta atau bayangkan. Dia memulihkan hasil tahun kebuluran itu. Hasil akhirnya adalah bahawa dia bukan hanya mendapat rumah, tanahnya kembali, tetapi juga dapat pendapatan daripada tanah selama 7 tahun yang terakhir itu. Dan juga faedah. Wow. Diberi kepada dia. Pastor, cuba bayangkan dengan Zakarias, ya. Kita tahu bahawa Zakarias seperti wanita Sunam itu sudah bertobat dan mengikuti Yesus. Tapi kita tengok respon
respon Zakhias ya. Tetapi Zakhias berdiri dan berkata kepada Tuhan, Tuhan, setengah dari milikku akan kuberi kepada orang miskin. Dan sekiranya ada sesuatu yang kuperas dari seseorang, akan ku kembali 4 kali ganda. Di sini apa yang berlaku? Pertobatan itu memerlukan restitusi. Dia memberi balik apa yang dia curi. Kata Yesus kepadanya, tengoklah keadaan itu. Itu sebabnya bila kamu mau pemulihan, mau restoration, kita mesti ada buah pertobatan. Dan di sini Tuhan akan memulihkan Anda dan memberi restitusi yang penuh seperti wanita itu. Ayat seterusnya, kata Yesus kepadanya, hari ini telah terjadi keselamatan kepada rumah ini, kerana orang ini pun anak Ibrahim. Untuk mengakhiri, kita tahu bahawa Allah kita adalah Allah yang luar biasa dan yang hebat. Di mana Allah yang kami melayani adalah hebat. Wanita Sunam ini melayani Nabi Allah, Elisa dengan setia. Dan kita tahu juga bahawa pemeliharaan dan penyediaan Allah tidak dilupakan oleh Allah kepada wanita itu. Tuhan Yesus Kristus juga berjanji kepada hamba yang setia seperti wanita Sunam ini. Saudara yang kukasihi, Tuhan Allah kita dalam kebaikannya memberi ganjaran. Sama seperti wanita Sunam, sama juga akan kepada jemaatnya yang beriman kepada Tuhan. Di mana kita tahu bahwa Tuhan kita Yesus Kristus akan mencurahkan perkenaan, penyediaan, dan pemeliharaannya dalam kehidupan kita. Seperti di dalam Kisah 2 Raja-Raja pasal yang ke-8. Seperti wanita Sunam ini, Tuhan memberikan seorang putra kepadanya. Kita tahu. Dan dia lebih percaya pada Tuhan. Kemudian Tuhan memberikan nyawa putra itu. Kerana kita tahu kalau kita baca dalam 2 Raja-Raja pasal 4. Nyawa putranya telah tidak ada lagi. Tetapi Tuhan mengembalikan nyawa putra kepada wanita Sunam ini. Dan dia bahkan lebih percaya kepada Tuhan. Kemudian Tuhan melestarikannya dalam kelaparan. Melindunginya daripada kelaparan. Lebih percaya. Kemudian Tuhan memberikan warisan untuk putranya. Kerana dia mendapat balik miliknya selepas itu. Dia lebih percaya kepada Tuhan. Di sini kita tahu bahawa kehidupan wanita Sunam ini mengukuhkan janji Allah dalam dirinya. Kenapa, saudara? Hakikat sebenarnya, dia tahu bahawa kepada orang yang percaya dan orang yang taat Tuhan kepada Tuhan, Tuhan tidak melupakan wanita Sunam ini. Hari ini saya mendorong tiap-tiap di sini bahawa Tuhan tidak melupakan kehidupanmu pada musim ini. Amen. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang kami mengasihi, terima kasih kerana pemberkatan yang indah di dalam firman Allah. Kami tahu Allah, Engkau tidak melupai tiap-tiap kami di sini. Kami sudah mendengar firman Allah, bagaimana wanita itu diberkati dan diperkenankan oleh-Mu Bapa. Musim ini adalah musim optimism
kita mesti optimistik tentang siapa dia Tuhan kita. Dan kita mesti percaya kepada Tuhan kita. Dan kita mesti taat kepada Tuhan kita. Dengan prinsip-prinsip yang sudah dikotbahkan pada hari ini. Just praktikkannya. Praktikkan kemurahanmu untuk beberapa bulan ini. Kau tengoklah apa yang berlaku. Praktikkanlah semua kebenaran-kebenaran yang telah engkau dengar. Saudara yang kukasihi. Saya tahu bahawa Allah tidak akan melupaimu. Dalam nama Yesus. Amen. Terima kasih kerana mendengar firman Allah. Saya percaya bahawa tiap-tiap kami di sini sudah diberkati. Dan saya tahu bahawa Tuhan tidak akan melupaimu. Amen. Thank you. Terima kasih. Dan kepada mereka yang didorong, diberkati oleh firman Tuhan pada hari ini, sharekan ya Facebook Live ini kepada orang-orang yang lain, supaya orang-orang yang lain, jemaat Kristian yang lain juga boleh diberkati. Terima kasih. Dan kepada mereka di sini, pemberian ialah secara online. Kamu bank in lah kepada account gereja Emmanuel. Terima kasih semua. God bless you all. Thank you very much.